Kita sambung di part seterusnya. Right, saya telah skru. Okay, skru dengan tepat sekali di sini. Right, saya masukkan pelancar dia. Okay, saya tak nak lancar daripada bawah, saya nak lancar daripada atas. Okay, jadi korang tengok. Okay, saya dah masukkan. Okay, saya lancarkan dia, alihkan barang-barang ni. Gam ni simpan. Ini adalah Beyblade right spin. Okay, iaitu Brave Valkyrie. Alright, saya akan test lancarkan daripada atas. 3, 2, 1. Ayo, hancurkan. Oi, berjaya guys, berjaya. Launcher ni memang terbaik. Alright, saya telah repair dia. Tengok kuasa putaran dia, lebih berkuasa guys. Kalau korang tak percaya, korang cuba. Okay, ni saya di video akan datang saya akan ajar tutorial dia. Tengok, pelancaran dia bagus ni. Okay, dia punya gigi winder dengan gigi dalam gear ni dah tak melekat. Alright, memang terbaik lah. Ini kejayaan mate.